keep the rest on me. I got a few checks on me. You know I had to that week. I came in with chains on me, yeah, bands on me. You know how I go, I got some bands on me. Woo! Alamak, dia pergi mana? Tak ada signal. Oi. Assalamualaikum dan selamat pagi YouTubers. What's up everybody? Woi, suara tak keluar. Hari ni adalah hari Jumaat, penghulu segala hari. Hari ni aku buat Friday morning ride, tapi short form dia tak ada. Kalau dibuat short form jadi Fry Mori. Woi, dia bagi signal belok masuk tempat aku. Woi, kereta je besar, otak kecil. Sebenarnya hari ni aku nak keluar lepak-lepak dengan Saiful. Sebab dia baru nak set up untuk buat motovlog. Hero 7 yang aku post dekat Instagram tu adalah Hero 7 dia. Jadi dia baru nak berkecimpung lah dalam dunia motovlog. Jadi aku akan ajarlah sedikit apa yang diperlukan, apa yang dia perlu buat, apa equipment yang dia perlu standby. Hari bekerja kau turun nak lepak. Orang 8.47 ni turun kerja, tapi aku nak pergi melepak. Boleh tahan. Itulah bestnya kalau kerja, maksudnya guna shift. Tak semestinya hujung minggu je kalau dapat cuti. Kadang-kadang weekdays, kadang-kadang kena weekend. Tapi kalau paling best memang off day time weekend. Tujuan aku buat video pagi ni sebab aku sebenarnya lama dah nak buat video ni, tapi tak ada masa sebab terlalu sibuk sangat lepas balik daripada Sembahan Backfest. Which is seperti yang korang tahu, salah seorang sahabat motovlogger kita baru terkena musibah di mana brake system dia baru saja hilang, one set di bahagian depan, termasuk dengan clutch hidrolik dia. So kepada nasiharis, salam takziah, semoga bertabah. Sebab benda ni berlaku tanpa kita duga dan kita tak expect pun akan berlaku pada kita. Aku faham apa yang kau rasa bro, I feel. Mustahil korang tak tahu apa sebenarnya fungsi brake system ni pada kenderaan bermotor. Semua orang akan tahu, semua orang mesti tahu punya. Sebab korang mesti ada motor, mesti ada kereta, mesti ada basikal. Even though basikal pun menggunakan brake system. Yang latest ni guna brake system, brake ni juga. Yang basikal biasa-biasa tu guna macam getah tau, brake yang dia fitkan dekat rim untuk slow down basikal tu. Sama je sistem dia. Tapi masih juga berlaku kes kecurian benda ni, brake system. Aku tak sure apa yang pencuri tu fikirkan. Sebenarnya kalau tak ada permintaan, benda ni takkan berlaku tau. Disebabkan ada permintaan, so dia orang berani untuk mencuri. Sebab dia orang tahu akan dapat duit daripada hasil jualan tersebut. Sepatutnya benda ni tak perlu berlaku kot. Memang tak patut berlaku langsung. Bagi aku memang tak patut berlaku. Brake system ni memainkan peranan penting tau pada kenderaan bermotor, kepada rider tu sendiri. Motor otai kat depan, aku terus hilang idea. Evolution brake system ni dari dulu sampai sekarang memang drastik perubahan dia, dan penambahbaikan daripada segi fungsi dia dan aksesoris dia dan beberapa aksesoris yang lain. Contohnya yang baru ni dah ada provide ABS, di mana anti-lock system ni amat penting lah sebenarnya untuk semua rider.
Tapi ada juga jenis rider yang suka menggunakan manual. Maksudnya dia suka dia tak suka penggunaan ABS ni control dia punya bike. Sebab kalau guna ABS ni mostly memang sensor yang akan main peranan yang lebih berbanding dengan rider tu sendiri. Ada jenis rider yang suka thrill. Maksudnya dia suka rasai sendiri macam mana cara untuk buat brake, cuba buat braking yang terbaik untuk dia, untuk motor dan untuk keselamatan dia. Jadi memang benda tu dah lama dah evolution dia. Jadi aku rasa memang terbaik Sekarang ni kalau korang tengok produk high end iaitu Brembo, Burberry, Nissin, diorang provide sampai 6 port. Ada juga aku tengok yang 8 port, tapi tak sure motor apa yang guna. Aku pernah tertengok lah 8. Ui, kalau tekan sikit tu memang silap hari bulan memang terpelanting tau. Jalan jam awal pagi, orang turun kerja, kita pergi lepak. Kepada pencuri yang melakukan kerja ni, aku harap-harap korang bertaubat lah, korang berubah. Aku tak tahulah sama ada kau ambil cara ni, cara mudah ni disebabkan kau memerlukan duit, ataupun disebabkan kau memang nak cari duit dengan menggunakan jalan kerja yang lebih mudah ni. Kerja yang sangat mudah iaitu mencuri. Niat tak menghalalkan apa-apa bro. Sepatutnya kalau kau cukup sihat tubuh badan kau, kau boleh kerja dia apa-apa je dekat luar. Kau boleh kerja dekat kawash, kau boleh kerja part time kat mana-mana, ke kedai minum, ke restoran ke apa kan. Tapi jangan sampai mencuri bro. Kalau kau di tempat nasihat tu, apa yang kau rasa? Macam mana bila tiba-tiba kalau kau terkantoi mencuri, waktu tu kau sempat lari, tapi kau tak sempat ambil barang, tapi kau dah potong dia punya hose untuk braking system dia. Tapi owner tak perasan, bila dia bawa jalan tiba-tiba dia nak berhenti. Sekali tengok brake dia tak function, apa akan jadi? Kau pernah terfikir tak sampai satu tahap tu kau telah menyusahkan orang ramai dan boleh meragut nyawa orang? Kalau owner dia tak perasan. Walaupun benda tu nampak simple, tapi sebenarnya memberi impak yang besar kepada kenderaan bermotor. Sebab dia function untuk brake ni adalah untuk memberhentikan kenderaan dan untuk memperlahankan kenderaan. Seperti nasihat hadis bagi tahu, motor tu adalah the only transport yang dia ada untuk perjalanan jauh. Tapi kalau kau dah buat macam tu, kau telah menzalimi dia lah dengan family dia lah. So aku memang agak sedih lah bila dengar nasihat hadis cakap itu the only transport yang dia ada untuk pergi jauh. Kau sepatutnya fikir dululah sebelum buat apa-apa. Kos untuk baiki pun bukan murah, anggaran 7 ke 8K. Sebab untuk RCS 19 saja pun dah mahal untuk masa depan, belum lagi kaliper dia dengan wire ABS yang kau potong, wire starter yang kau potong. Aku tak boleh brain apa yang kau orang fikir sebenarnya pencuri. Kepada pengguna ataupun pembeli, aku harap korang tak beli barang-barang yang salah di sisi undang-undang, itu barang curi. Sebenarnya dia daripada permintaan tau. Kalau permintaan banyak, memang dia orang akan beli dia orang akan cuba cari benda tu sampai dapat. Jadi aku harap korang sebagai pengguna tak tertipu dengan seller-seller kat luar yang cakap, oh ini barang halal bang, barang barai ni bang. Kalau betul-betul barang barai tu korang kena tahu dia ada kedai ke tak. Kadang-kadang benda ni aku tengok macam profesional tau. Berkemungkinan itu adalah daripada mekanik-mekanik ke. Aku tak tuduh Aku just bagi aku punya pendapat. Jangan korang kecam pula. Aku bagi pendapat je.
Itu apa yang aku rasa. Itu yang aku rasa lah. Jadi sebab dia orang berkemahiran, tapi tak semestinya kerja mekanik pun tak ada kemahiran. Sebab dia orang study kan, sebab dia orang hobi, dia orang memang mencuri. Tapi seeloknya janganlah terlibat dengan pembelian barang curi ni. Kalau tak, korang dikira sebagai bersubahat tau. Korang bersubahat membeli barang curi, tu pun dah kira teruk dah dulu. Sebab korang tahu tu barang curi, tapi kau still nak beli juga. So sama-sama lah kita beringat, kalau kau ada buat salah, tak semestinya kau akan salah all the time. Ada cara untuk kau improve diri kau sendiri. Pintu taubat sentiasa terbuka. So please, buat yang terbaik dalam hidup kau. Jangan sesekali jadi seseorang yang aku rasa menyusahkan orang lain. Kau kena fikir family kau, kau kena fikir dari semua faktor, daripada orang yang kau curi dengan family kau sendiri. Apa akan jadi kalau benda tu berlaku kat kau sendiri? Dah macam bunyi lagu rap. Okey, apa-apa pun nanti kita sambung balik. Jangan lupa like, share, subscribe my channel. Itu aja guys. Okey, ciao. Baby girl, you're so damn fine, no. Wanna know if I can hit it from behind, though. I'm sipping on you like some fine wine, though. When it's over.